بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومواله سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم Wala hawla wala quwwata illa billahil aliyil azim amma ba'd. Alhamdulillah. Tuan-tuan dan perempuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah. Malam ini insya-Allah Allah beri kesempatan untuk kita berkongsi kisah seorang di kalangan tokoh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bernama Salman Al-Farisi. Salman yang asalnya daripada negara Parsi. Tentu anda umpan dirahmati Allah. Kisah kita pada malam ini adalah tentang seorang yang sangat berusaha mencari kebenaran dalam beragama. Berusaha mencari tentang siapakah Tuhannya. Salman al-Farisi radhiyallahu ta'ala anhu melalui beberapa fasa sehinggalah beliau bertemu dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam beriman dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan amat indah imannya menjadi orang yang sangat kuat mempertahankan agama Islam. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Jom kita lihat apa kisahnya. Tuan-tuan dan puan dirahmati Allah. Salman bercerita, Aku adalah seorang anak muda yang tinggal di Asfahan, sebuah kampung yang diberi nama Jayyan. Atau hari ini, Asfahan ini satu tempat atau satu bandar yang berada di tengah-tengah Iran, antara Tehran dan juga Shiraz. Dan ayahku kata Salman Al-Farisi adalah ketua kampung dan di antara orang yang paling kaya dalam kampung tersebut dan paling tinggi kedudukannya. Dan aku merupakan anaknya yang paling dicintainya. Bahkan bukan sebagai anak saja, sebagai orang yang paling dia suka, paling dia sayang. Apabila semakin meningkat umurku, semakin bertambah cinta dan sayang ayahku kepada aku. Sehinggalah kebimbangannya ke atasku menjadikan aku hanya terkurung di rumah seperti anak-anak gadis di rumah-rumah mereka. Aku menjadi orang yang begitu berpegang kuat dengan agama majusi sehingga akulah tukang menyalakan api dan tukang jaga api itu supaya dia tidak terpadam. Siang dan malam itulah tugas aku. Lalu bertambah cinta ayahku terhadapku. Dalam masa yang sama ayahku, kata Salman Al-Farisi, memiliki satu uh, pengusahaan di sebuah tempat yang uh, ia merupakan sumber pendapatan keluarganya yang paling besar. Setiap hari ayahku akan sibuk dengan perusahaan tersebut. Sehinggalah suatu hari dia disibukkan dengan urusan kampung. Bismillah. Lalu dia berkata kepadaku Wahai Salman Ayah terlalu sibuk hari ini. Boleh tak Kalau ayah suruh kamu Pergi sah Ke tempat kerja ayah uh, Selesaikan beberapa masalah uh, Sehinggalah uh, Kamu bawa pulang Cerita kepada ayah apa yang berlaku Di tempat tersebut Aku pun keluar Kata Salman al-Farisi, seolah-olah aku baru melihat dunia. Maknanya tak pernah uh, keluar rumah. Tak pernah pergi jauh. Duduk rumah, kemudian ke kanisah atau tempat ibadah majusi dia. Sehingga aku melintas di hadapan sebuah gereja. Lalu melalui pintunya yang terbuka, aku lihat beberapa orang di kalangan orang-orang Nasrani sedang melaksanakan ibadah mereka. Aku menghampiri kemudian sehingga aku masuk kerana tertarik akan cara mereka sembah yang cara mereka berdoa. Aku pun menjadi terpegun dan duduk dalam gereja itu sehinggalah terbenam matahari dan aku tak pergi pun ke tempat kerja ayahku. Aku pun pulang lewat malam ayahku menunggu. Lalu bertanya apa yang berlaku kepadamu wahai anakku? Apa yang terjadi? Lewat sangat pulang ni. Apa halnya di tempat kerja ayah? Salman menceritakan kepada ayahnya dengan jujur bahawa dia tak pergi pun ke tempat ayahnya tapi dia singgah di sebuah gereja. Katanya wahai ayah, saya lihat apa yang mereka laksanakan itu sangat indah. Agama mereka lebih baik daripada agama kita. Cara ibadah mereka lebih tepat. Ayahnya menjadi marah. Lalu kata ayahnya, adakah engkau nak tinggalkan agama nenek moyang kita? Mulai hari ini, jangan lagi kamu keluar. Lalu diikat kaki anaknya di dalam rumah. Itu adalah umpan dirahmati Allah. Ini halnya. Orang yang uh, tak menggunakan uh, keluasan perbincangan dia hanya menggunakan kuasanya sebagai seorang ayah ke atas anak, diikat anak dia walhal, jawablah sebarang persolat, persoalan daripada anak kita pun, tuan-tuan, nupanya rahmati Allah anak-anak kita boleh menyoal kita tetapi dengan adab dan kita juga berhak menjawab soalan mereka dengan benar tanpa menggunakan kuasa veto kita sebagai ayah, sebagai ibu untuk mendiamkan mereka Aku pun dalam pada itu aku sempat ha? mengutus mengutus surat dengan orang-orang uh, gereja. Ini ada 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 orang gereja ayah dia atau orang kampung dia yang dia dok boleh bagi surat pi hantar kat Depah. Dalam surat itu, aku minta kalau ada siapa-siapa yang nak pergi ke Syam kerana sebelum tu dia bersembang dalam gereja. Ha dia tanya agama ni asal dari mana? Apa kata asal daripada Syam? Maka dia pun teringin nak pergi ke Syam, iaitu di Masyid. Maka dia pun pesan kalau ada siapa-siapa nak ke Syam, bagi tahu aku aku nak ikut sama pergi ke sana. Lalu disepakati hari bila hingga dia pun melepaskan dirinya daripada cengkaman ayahnya dan dia mengikut rombongan orang-orang Kristian itu menuju ke Syam Sampai di Syam, aku pun ditempatkan di sebuah kanisah, di sebuah gereja. Dan aku berasa begitu kagum dengan apa yang aku lihat daripada urusan agama mereka. Aku pun kekal di situ bersama dengan seorang rahib yang di diberi di gelaran Al-Usquf. Lalu aku kata kepadanya, "Wahai tuan, saya akan tinggal di sini berkhidmat kepadamu." Belajar daripadamu urusan agama ini dan aku akan beribadah bersama denganmu. Kata paderi tersebut, baiklah masuk. Ahlan wa sahlan. Kemudian selepas itu, aku dapati paderi yang merupakan ketua agama dalam gereja itu, seorang yang sangat jelek perangainya. Dia menyuruh orang ramai menyumbang gala harta mereka emas, perak, Katanya untuk diagihkan kepada orang-orang miskin Digunakan untuk menyelenggara uh, Dan mengurus gereja Rupanya dia simpan Untuk dirinya sehingga ada tujuh karung dan uncang yang besar Yang penuh dengan wang emas dan juga perak Lalu aku menjadi marah dengannya Sehinggalah satu hari dia mati Bila dia mati orang pun duk nak urus jenazah dia dia pun bagi tahu sesungguhnya padri kita ni orang yang sangat jahat orang terkejutlah ialah orang besar agama ha, subhanallah baik itu, agama bukan boleh dijadikan sebagai uh, topping atau pakaian dia adalah kepribadian tak boleh digunakan agama untuk mendapatkan sesuatu sama ada dari segi harta, jawatan, kedudukan Atau peluang-peluang yang baik untuk meningkatkan kemewahan keduniaan Ia adalah amanah yang diberi oleh Allah Untuk kita dekatkan diri kepadanya dan mendekatkan orang lain kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Tentang nampan dirahmati Allah bila orang ramai dengar kata Salman yang baru mai, anak muda ni kata padri kita ni seorang yang sangat jelek perangainya. Mereka pun marah dan tanya, "Min ayna arafta dhalik?" Kamu tahu mana? Katanya, "Mai, aku tunjuk ke hangpa." Lalu ditunjukkan kepada mereka tempat yang dia simpan segala harta yang dikumpul itu. Mereka pun marah kepadanya daripada nak kebumikan dia, mereka salib dia dan mereka punggai jenazah dia atau mayat dia dengan batu, bukan numpan dirahmati Allah kemudian mereka gantikan padri itu dengan seorang padri yang lain, namun umurnya tak panjang ketika dia dalam keadaan nazak, aku hampirinya dan aku berkata kepadanya wahai tuan padri kepada siapa kamu nak wasiatkan aku untuk pergi berkhidmat kepadanya. Dia Salman ni dia dia, dia sangat cinta kepada agama. Bila padri ni nak mati, dia fikir, eh lepas ni siapa nak bimbing aku, aku nak solat dengan siapa, nak buat ibadat macam mana. Maka padri tu pun pesan dekat dia, wahai anak muda, jika aku mati, pergilah ke tempat, di sebuah tempat yang, nama, yang bernama Mausil. Di situ kamu akan jumpa seseorang yang seperti aku. Kisahkanlah kepadanya tentang aku dan kamu akan dapat berkhidmat dengannya. Lalu dia pun pergi. Sampai di Mausil, dia pun cerita kata ada tuan padri ini pesan apa semua dia kata baik, mai duduk dengan aku. Lalu aku dapati orang eh, padri ini sangat baik sehinggalah dia juga umurnya tak panjang. Bila dia nak mati, aku pun tanya dia, kepada siapa pula kamu nak wasiatkan aku selepas kamu mati? Dia kata, beginilah. Kamu pergi ke satu tempat, nama dia Nasibin. Di sini ada seorang padri yang sangat baik. Pergilah, berkhidmatlah dengannya. Aku pun pergi. Hingga sampai di situ, aku cerita tentang wasiat yang diberikan oleh padri yang meninggal dunia dia pun terima aku aku pun duduk berkhidmat dengannya beribadah salat di dalam gerejanya tinggallah dia pun sampai ajalnya sampai ajal banyak kisah perjalanan dari duna Salman mencari agama ni panjang bila dia sedang nazak dia pun tanya pula paderi itu ke mana pula kamu nak wasiatkan aku untuk aku terus berbakti kepada agama ini dia kata kamu pergilah ke satu tempat Nama dia Ammuryah Di situ ada sebuah gereja Pergilah Duduklah di situ dan berkhidmatlah Dengan padri yang ada Di dalamnya. Aku pun pergi Sampai di situ Masya Allah aku dapati Lelaki itu atau padri itu sangat baik Dan dia memberikan Kepada aku uh, Beberapa ekor lembu Dan kambing untuk aku pelihara Dan menjadi milik aku manya ada kejerah. Ha, sambil khidmat dengan gereja, duk buat ibadat, dia pun ada beberapa ekor lembu dan juga kambing. Kemudian umurnya juga tak panjang. Bila dia nazak, Aiduna Salman al-Farisi tanya dia, "Selepas ini ke mana pula engkau nak wasiatkan aku? Kepada siapa pula aku nak berkhidmat?" Katanya, "Demi Allah, aku tak tahu lagi." Adakah sekarang masih ada orang yang benar-benar baik seperti kami? Yang tak ubah apa-apa ajaran daripada agama asal. Kecuali telah dekat atau telah tiba masanya di negeri Arab sana akan muncul seorang yang mengaku sebagai nabi. Maka pergilah kamu kepadanya, dia akan berhijrah ke satu tempat yang tempat itu terletak di antara dua bukit hitam yang di dalamnya terdapat banyak pokok-pokok tamar. Dan dia di antara ciri-cirinya dia terima hadiah tapi dia tak terima zakat. Dan di belakangnya ada satu tanda yang tepat tengah-tengah belakang dia sebesar telur burung merpati. Pergilah kamu ke tempat tersebut, carilah dan lazimilah lelaki ini. Tentuan umpan Nurahmati Allah. Orang-orang Nasrani yang memang berpegang dengan Kitab Injil yang tak dipesong, tak diubah, memang mereka mengakui kenabian baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dan mereka akan berwasiat, berpesan kepada orang-orang mereka untuk supaya beriman kepada nabi ini jika mereka bertemu dengannya. Lalu bermula pula perjalanan yang jauh yang ditempuhi oleh Sayyiduna Salman Al-Farisi. Apa pula kisahnya kali ini? Bismillah. Beliau bertemu dengan sekumpulan pedagang Arab yang datang berniaga di Syam. Lalu dia pun berbincang dengan mereka, katanya, boleh tak kamu bawa aku sekali bersama dengan kamu pergi ke Yathrib dengan upah aku bagi kepada kamu lembu-lembu dan juga kambing-kambing aku. Dia pun kata, okey, cantik, boleh. Dia pun, pun ambil kambing dengan lembu dia. Dia pun, bawa dia. Tapi pedagang-pedagang Arab ini sangat jahat. Sampai di Madinah, mereka jual dia kepada seorang kaya Yahudi yang memiliki kebun tamar. Jual dia sebagai hamba. Tentang numpan dirahmati Allah. Maka tak dapat tidak. Apa dia boleh buat? Duduk di tempat orang. Bila dah dijual sebagai hamba, dia terikat dengan Tuhan. Jadilah dia hamba kepada seorang Yahudi. Kerja dia ialah mengurus ladang tamar. Sehingga suatu hari ketika aku berada di atas sepohon pokok tamar, tiba-tiba datang anak saudara kepada tuan aku. Dia kata, Qatalallahu bani qaylah. Celaka Aus dan Khazraj. Mereka telah berhimpun di Quba men menyambut kedatangan seorang lelaki daripada Mekah yang mendakwa bahawa dia adalah nabi. Ni anak menakan Yahudi ni. Salman yang duduk atas pokok tu. Bergetak tangan dia. Sebab apa dia duduk tunggu lama dah. Dia duduk cari lama dah. Siapa ni yang kata Nabi ni, Nabi ni siapa. Hari ni sampai masa dia maka aku pun terus meluncur turun daripada pokok dan aku berkata madza taqul hang kata apa wahai budak ulang sekali lagi tarikh tuan dia bangun ya, yahudi sangat benci kepada nabi sallallahu alaihi wasallam dia pukul salman dia kata apa kena mengena hang dengan dia pi buat kerja hang balik salman al farisi mencari peluang di waktu petang dia ambil satu guncang tamar Tuan dia punya dia pun keluar pelan-pelahan lahan pergi ke quba quba dengan madinah tak begitu jauh waktu tu nabi tak masuk madinah lagi sampai di quba dia bertemu nabi sallallahu alaihi wasallam terus dia bagi uncang tamar tu dia kata wahai muhammad ini adalah sedekah atau zakat yang aku lihat kamu dan kawan-kawanmu sangat berhajat kepadanya ambillah Nabi pun ambil dia tengok kata aku melihat apa yang dilakukan oleh lelaki ini. Nabi pun ambil dan Nabi bagi dekat sahabat dan Nabi tak makan. Dia kata hadhihi Dia kata ni tanda yang pertama. Dia pun balik. Kemudian selepas beberapa hari Nabi sampai ke Madinah. Bila Nabi sampai ke Madinah dia ambil lagi satu uncang tamar, dia bawa pi dekat Nabi, dia kata wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini adalah hadiah daripadaku. Ambillah, makanlah kamu dan juga ahli keluargamu, kawan-kawanmu. Nabi pun ambil, Nabi makan dan Nabi bagi kat sahabat. Dia kata hadhihi alamatun ukhra. Ni tanda yang kedua pula. Maknanya betul dah. Pertama dia tak makan zakat, yang kedua dia makan Uh, hadiah. Kemudian selepas itu, aku melihat pada suatu hari beliau hadir ke pengkemumian seorang sahabat di bakiyah. Ketika itu dia tidak memakai baju, hanya Nabi pakai selendang. Ketika dia duduk menghadap ke arah perkuburan bakiyah, aku lihat di belakang badannya ada satu tanda sebesar Uh, telur merpati yang ditulis khatamun nabiyyin penghulu kepada segala nabi aku pun peluknya dari belakang dan aku mengucap syahadatain beriman kepadanya tuan-tuan dan -tuan, dirahmati Allah Nabi sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya aku ma khabaruka apa dengan kamu ni nabi perasan dia Kali pertama dia bagi, dia bak zakat. Kali kedua dia bagi, dia bak hadiah. Lepas tu pula dia duduk mengintai, mengintai Nabi selalu. Sehingga Nabi seolah-olah sengaja mengangkat selendang Nabi bagi dia nampak. Nabi tanya, Ma khabaruka, apa cerita kamu ni? Awak orang lain masuk Islam awal, kamu duduk cari, duduk tunggu. Dia pun kisahkan kepada Nabi, kisah dia yang panjang. Perjalanan hidup dia dalam mencari agama yang benar. Dengan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam begitu gembira dengannya, begitu yakin dengannya hingga kata-kata Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam kalaulah uh, kalaulah iman itu berada di bintang Suraya, kalaulah iman itu berada di bintang Suraya pasti akan dicapai oleh tangan-tangan mereka ini, yakni orang-orang Parsi yang benar-benar beriman. Maka Salam sejahtera lah ke atas Salman Al Farisi bermula pada hari dia bangun mencari kebenaran di setiap tempat yang dia lalu sejahtera lah ke atas Salman Al Farisi pada hari dia mengetahui hakikat kebenaran kebenaran agama yang sebenar lalu beriman dengannya dan imannya menjadi kukuh di dalam hatinya dan salam sejahtera lah pada hari kematiannya dan pada hari dia akan dibangkitkan di hadapan Allah Subhanahu wa taala beberapa riwayat yang mengisyaratkan kepada jasa besar Saiduna Salman Al Farisi dalam bersama dengan nabi dan para sahabat mempertahankan agama walaupun di sana ada riwayat yang menafikan namun dalam bab sejarah itulah halnya maknanya riwayat yang banyak di antaranya yang menceritakan tentang uh, idea untuk khandak itu digali. Dijadikan benting pertahanan daripada serangan musuh yang datang daripada Mekah. Gabungan tentera Quraisy dan juga Bani Ghatfan. Dan juga satu keluarga Yahudi yang masih ada di Madinah iaitu Bani Quraizah. Yang dinamakan oleh Allah mereka ini sebagai Al-Ahzab. Pakatan tentera yang menyerang Nabi ketika itu diberi idea bagaimana untuk bertahan daripada serangan musuh yang besar dikoreknya parit yang dalam dan luas untuk menghalang kemarahan tentera maka benarlah idea itu memberi kejayaan dan kemenangan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan juga para sahabat tentu dan umpan dirahmati Allah maka apa yang harus kita ambil pengajaran daripada kisah Salman Al-Farisi walau kisahnya panjang lagi tuan-tuan dan dirahmati Allah. Sekadar ringkasan kisah hidupnya ini apa yang kita perlu ambil iktibar ialah hendaklah kita sentiasa mencari kebenaran. Ya, kita alhamdulillah Allah dah bagi dah pada kita iman Islam. Namun Setiap hari iman dan Islam kita tergugat dengan pahaman-pahaman yang macam-macam. Bahkan kadang-kadang uh, seseorang itu menjadi ta'asub kepada satu pandangan yang dia rasa ia adalah pandangan agama. Dia terlalu berpegang dengan seseorang yang memberikan pandangan. Dia terlalu berpegang dengan cara beramal. Yang kemungkinan di sana ada orang lain yang lebih benar, ada cara pengamalan yang lebih benar. Janganlah sesuatu yang kita duk buat lama dah menghijab kita daripada mendengar perkara yang baru. Mana tahu, kadang-kadang hak lama kita duk buat tu tak apa betul. Eh? Bila dapat yang baru, tinggalkanlah yang lama. Dan ini menjadikan kita umat yang sentiasa maju dalam bab beragama. Kena ada sifat toleransi, keterbukaan yang bukanlah menjadikan agama kita dihakis sehingga seseorang itu mempermain-mainkan agama. Tidak. Lihat kepada suasana, lihat kepada kondisi keadaan maka kita boleh untuk uh, uh, tidak menjadi orang yang terlalu keras berpegang dengan sesuatu sampai kita menjadi uh, penyebab kepada kesusahan diri kita dan juga orang lain. Tuan umpan dirahmati Allah. Keluasan dalam beragama uh, adalah termasuk dalam perbahasan fiqh dan usul fiqh yang begitu luas dan panjang. Uh, namun tuan-tuan umpan dirahmati Allah. Akidah yang benar itu jika sekali dia terpahat dalam diri kita jangan biar ia pergi lagi walau sedetik. Akidah kena jaga sungguh. Adapun dalam bab syariah, ada hal-hal tertentu ya kita di musim Covid contohnya. Ada benda-benda yang dulu kita dok buat dah ni tak boleh buat solat jumaat, solat jamaah lah apa semua ni, hal-hal agama yang dihalang ke atas kita, janganlah merasa ia satu uh, perkara yang merugikan, mengurangkan. Uh, kerana ia ya, ada perkara mudarat yang melanda kita, maka Islam memberi kebebasan, keluasan untuk kita berhenti sebentar daripada melakukannya. InsyaAllah, moga-moga semangat mencari kebenaran yang ada pada Sayyidina Salman Al-Farisi juga dikurniakan kepada kita oleh Allah Subhanahu wa taala. Wallahu alam. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah tuan-tuan dirahmati Allah, jika Allah beri umur yang panjang, kita akan berkisah pula tentang Sayyiduna Ikrimah bin Abi Jahal, anak kepada ketua penentang Nabi sallallahu alaihi wasallam dan dia juga termasuk di kalangan penentang itu tetapi itulah orang-orang yang Allah berkehendakkan hidayah kepada mereka macam mana pun jahat dia akan sampai hidayah itu kepada dia insyaallah kita akan lihat bagaimana kisah hidup seorang sahabat yang hebat ini wallahu alam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh